Baik kawan-kawan, jadi video hari ini adalah tentang water leaking, masuk air booth belakang. Sebenarnya ini adalah video yang episod kedua untuk water leaking. Jadi korang kena lihat episod 1. So video ini saya tidak tahu mana masuk air. So hari ini saya nak try selesaikan dia lah. Okay, so pertama sekali saya dapati belakang pumper kita kan. Sebenarnya dia ada bracket. Dan bracket dia ada lubang nut. So jadi saya suspect air itu dia masuk dan dia masuk dari lubang itu lah. So saya suspect bila hujan air dia sini kan, so dia masuk dalam, ada nut dengan lubang, jadi dalam lubang itu dia masuk dalam. Pertama sekali saya kena buka pumper. Jom kita tengok. So untuk remove pumper kita kena buka skru sini, kiri kanan, lepas tu klip kiri kanan ya. So sini mula klip. So let's try remove bumper dulu, tengok macam mana. What? Okay, lampu belakang tak payah, cuma ada satu skru lah. Banyak. 就这边咯，3粒大螺丝，后面本的2个 clip， 那还要注意一下，这边有一个 clip， 这边有一个螺丝，这边要从里面拆，灯的下面，不要忘记要等下面，不然剩下可能性就是动不了。我看可能是下雨了，下雨这边流了嘛，
就留在这边咯。Letak skid cam sebelum pasang bumper. Kita pakai gasket cam. Okey, saya dapati satu lagi tempat yang ada masuk air, iaitu di bawah getah ini. Boleh nampak sini ada kesan-kesan karat. Jadi bermaksud ada air, dia masuk dari sini. So saya suspek inilah punca utama boot belakang saya masuk air. Ada kesan karat. So apabila hujan, air penuh dia masuk dalam gap itu dan masuk ke dalam boot saya. Boleh tengok ada gap, dia ada terbuka, ada lubang sikit, okey. Saya akan sapu sikit gam kepada gap besi itu. Jangan lupa ketatkan getah, kalau tidak air mungkin masuk lagi. Jadi boot belakang masuk air telah selesai, memang selesai. Sudah beberapa bulan lah saya tes hujan lebat,
Oke, memang sudah padat. Tapi driver side belum dapat diselesaikan, so still finding the reason lah. Video ini untuk rujukan lah, so bukan semua kereta sama dengan case saya. Oke, so untuk kereta korang mungkin boleh try test lampu dulu atau kereta pintu, kereta put. Balas sekali maybe boleh try. Kalau pernah accident boleh try tengok bersih mana yang ada problem masalah. Oke, tadi sampai sini video saya. Bye. Stay tuned.